Assalamualaikum Khalifah. Apa khabar? Semoga sentiasa sihat sejahtera di samping keluarga. Khalifah, hari ini untuk bahasa Melayu, teacher Bella nak kenalkan suku kata terbuka iaitu lu, pu, su. Ulang bersama teacher. Lu, pu, su. Okay, good. Well done, Khalifah. Okay, suku kata terbuka. Lu. Lu. Lukis. Lu. Luas. Lu. Lupa. Pu. Puasa. Pu. Puas. Pu. Pulang. Su. Suluh. Su, sunnah. Su, suka. Okey, Khalifah. Sekali lagi ikut teacher tau. Lu, lukis. Luas. Lupa. Pu, puasa. Puas. Pulang. Su, suluh. Sunnah. Suka. Okey, good job, Khalifah. Alhamdulillah. Nanti Khalifah boleh siapkan aktiviti suku kata terbuka ni dalam buku latihan ya. Terima kasih Khalifah. Assalamualaikum.